Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bermula lagi sekali. Malam ini lokasi kita istimewa. Kam sini, kamera. Kita berada di Pertubuhan Pusat Jagaan Rumah Amal Titian Baiti Al-Jannah Malaysia. Lokasinya di Rawang. Kenapa cikgu datang ke sini malam ini buat live dari sini? Jom kita tengok anak-anak yang berada di sini. Muhammad Adam Haikal, handsome orangnya. Cuba tengok bawah. Dia ada satu beg urine. Dah. Belajar awak kalau yang sihat pun malas belajar, malu kak dekat Adam. Assalamualaikum. Sebelum ini sudah pasti ramai yang pernah mendengarkan nama ini. Beliau sebelum ini sudah beberapa kali viral tentang kes penderaan pelajar beliau sendiri. Kini, beliau semakin aktif dengan aktiviti-aktiviti kebajikan. Sebelum saya teruskan, mohon anda tekan butang subscribe di bawah tanda sokongan. Salah satu aktiviti kebajikan beliau adalah mengajar matematik secara percuma di live Facebook beliau. Gaya dan tingkah laku beliau selain teknik mengajar telah menjadikan anak-anak seronok mengikuti kelas percuma ini. Beliau adalah Cikgu Fadli. Nama penuh beliau adalah Muhammad Fadli bin Muhammad Saleh. Di Facebook, beliau menggunakan nama Muhammad Fadli Saleh dengan trademark MFS pada penulisannya. Selain berjaya seorang guru, Cikgu Fadli juga terkenal sebagai seorang influencer. Tidak heranlah beliau digelar sebagai cikgu paling berpengaruh di Malaysia. Mengenai latar belakang beliau, beliau dilahirkan di Kampung Padang Pak Ahmad, Pasir Putih, Kelantan pada 6 Julai 1983. Beliau merupakan anak keenam daripada 9 adik beradik. Bapa beliau, Tuan Haji Muhammad bin Haji Hussein, merupakan mantan pengarah institusi pendidikan guru IPG Kota Baru. Kesemua adik beradik beliau berkecimpung dalam bidang pendidikan, iaitu Cikgu Nur Rasmah, Cikgu Nur Hana, Cikgu Muhammad Arif, Cikgu Soleha, Cikgu Sabia, Cikgu Fadli, Cikgu Ahmad, Cikgu Nur Afifah dan Cikgu Siti Faizah. Semuanya adalah seorang guru. Ianya adalah hasil didikan ibu mereka sendiri, Hajah Khadijah binti Haji Muhammad, yang telah melahirkan dan mendidik mereka sejak kecil lagi. Cikgu Fadli telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kamel 1 dan kemudian sambung belajar ke Ma'ahad Muhammadi lelaki sampai ke tingkatan 3. Beliau mendapat tempat untuk belajar di Kolej Islam Sultan Ahmad Shah Kisas sehingga tingkatan 5. Selepas SPM, Cikgu Fadli melanjutkan pelajaran beliau ke Maktab Perguruan Islam Bangi selama 3 tahun sebelum dihantar untuk mengajar di Sekolah Kebangsaan Mambang, Pekan, Pahang pada tanggal 3 Januari 2006. Setelah mengajar di sana selama 4 tahun, Cikgu Fadli kemudiannya mengajar di Sekolah Kebangsaan Taman Melawati 2 dari 1 November 2010 sehingga 4 Oktober 2016. Kemudian, beliau mula mengajar di Sekolah Kebangsaan 1, Gombak sehingga kini. Cikgu Fadli sering berkongsi kisah pelajar dan teknik belajar matematik di laman Facebook beliau, iaitu Muhammad Fadli Saleh. Beliau juga telah menulis 2 buah buku, iaitu Kisah Bilik Guru dan Cikgu Kelas Sebelah. Buku beliau, Cikgu Kelas Sebelah, telah mendapat sambutan hangat di pasaran dan pernah menduduki tempat pertama carta laku keras kedai buku popular dan top 5 carta MPH. Selain itu, ada beberapa buku lain yang beliau menjadi penulis bersama, iaitu buku cerita Bilik Guru, Lagi-lagi Cerita Bilik Guru serta Terima Kasih Cikgu. Beliau juga pernah menerima beberapa anugerah seperti Anugerah CJ Perkhidmatan Cemerlang KPM 2018, Anugerah Guru Inspirasi McDonald's 2019, Penghakiman Pertandingan Guru Inovatif Peringkat Negeri Selangor 2019. Selain terkenal sebagai seorang guru, Cikgu Fadli juga merupakan penaung Dana Kita. Bapa kepada 5 orang cahaya mata ini juga aktif berkecimpung di dalam bidang perniagaan dengan produk digital e-book, rangkaian produk makanan The Aromis, dan yang terbaru beliau telah membuka sebuah kedai 2F Gadget di Kumbu. Pekerjaan seorang guru merupakan satu profesion yang disanjung tinggi dan mulia. Beliau adalah dianggap wira.
semoga Cikgu Fadli akan terus semangat menabur bakti kepada anak Malaysia. Dan semoga kerja-kerja kebajikan yang beliau jalankan dipermudahkan. Langkah ini sangat penting. Sebab itu kami buat 4 modul untuk langkah ini sahaja. Tengok semua 2.0. 4 modul untuk latihan ini saja agar murid kuasai yang ni senang jawab. Terima kasih, dalam cikgu. Peperiksaan. Cukup dulu. Okey, bye-bye.